N81. Baru sahaja Ketua Menteri Atuk Pahat Tinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg selesai menyampaikan ucapan beliau sebentar tadi. Antara penekanan yang ditekankan beliau dalam ucapan tersebut adalah beliau memberi bayangan akan bagaimana bantuan yang akan diberikan kepada golongan ibu yang melahirkan anak di Sarawak nanti. Kata beliau, penerangan lebih lanjut akan beliau ceritakan semasa pembentangan bajet nanti. Namun antara bayangan yang dapat kami terima daripada ucapan beliau tadi ialah beliau tidak mengabaikan golongan ibu yang mendapat gaji secara harian berbanding mereka yang mendapat gaji tetap secara bulanan. Itu yang pertama. Yang keduanya, kata beliau, bantuan tersebut juga akan lebih menjerumus kepada golongan ibu yang mendapat cuti bersalin ataupun maternity leave tanpa gaji. Jadi ini adalah berita baik buat semua golongan ibu di Sarawak, membuktikan kerajaan Sarawak terus prihatin akan nasib golongan ibu. Baiklah, sekian sahaja untuk laporan saya di sini. Saya Ghazali Zawawi bersama juru kamera One.